Ya. Geng. Rola, guys. Ada apa, geng? Om Dani. Ya, kamu tuh. Adalah hasil walaupun tak banyak, ya ada. Malahnya. Yang maksa tak dapat. Yang maksa tak dapat. Boy. Yang maksa tak dapat. Yang maksa tak dapat. Boy. Amin curhat tu yang boy. Dah. Tolak guys. Kamu dah ni? Dah kamu tu? Yang maksa tak dapat. Boy. Habis curan tu.